Assalamualaikum dan selamat sejahtera diucapkan kepada adik kakak semua. Jumpa lagi kita pula hari ni dengan Fishbang makan bercemong bersama Fishbang. Hari ni Fishbang nak tunjuk pada adik kakak semua satu lagi resipi untuk dikongsikan dengan anda semua. Jadi hari ni kita nak masak kambing, daging kambing. Jadi hari ni kita guna ni kambing kapung ni, daging kambing kapung dan kambing ni Fishbang rebus dah, nak bagi daging dia terlembut. Kita rebus dulu, kalau dia keras dari kambing ni. Lepas kita rebus, tekak kecil-kecil gini lah. Jadi resepi hari ni, Hot Fishbang nak kongsikan dengan anda semua dipanggil kambing goreng berempah Bombay. Mari kita tengok cara-cara nak buat kambing goreng berempah Bombay daripada Fishbang. Kat sini kita guna daging kambing kapung sebanyak 300 gram. Kalau nak makan lebih, buatlah banyak, tak apa. Kita panaskan sedikit minyak. Bila minyak ni panas, kita tumis dulu cili kering. Kita kerak kecil-kecil. Sebanyak 3 biji kita guna. Tumis dulu cili kering tu. Kita tumis sampai cili kering ni garing . Lepas tu kita masuk ke daun kari. Daun kari ni 3 takar juga, kita ambil daun dia. Lepas tu kita masuk ke 5 ulah bawang putih. Kalau kita ketuk-ketuk di haca gini. 5 ulah bawang merah kecil, kita kerak 4. Kita kerak kecil gini. Lepas tu 10 biji cili padi. Cili padi ni tak kerak begitu lah, hijau dengan merah. Bubuh. Kita goreng bahan ni sampai dia naik bau . Sampai dia garing kuning. Lepas tu kita masuk ke daging kambing. Daging kambing yang kita rebus dah tadi. Jauh rata-rata. Daging kambing kapung ni memang sedap lah. Lepas tu masuk ke 1 sudut teh serbuk lada hitam. Satu sudut teh serbuk kunyit. Setengah sudut teh serbuk jintan putih. Setengah sudut teh serbuk jintan manis. Satu sudut teh serbuk lada ataupun serbuk cili. Gaul rata-rata dulu. Kambing goreng berempah Bombay ni memang sedap lah. Nak makan dengan nasi boleh. Nak makan dengan roti boleh.
Lepas tu masukkan satu sudut teh cuka. Nah, cuka ni satu sudut teh sahaja ya. Satu sudut teh gula. Nah, bila kita bubuh habis-habis dia ni agak sedap lah bangnya. Pemobok naik bang. Lepas tu kita masukkan 1 inci halia. Halia ni kita ketuk kan, eh. Ketuk kita bubuh lah tu. Lepas tu masukkan bawang merah kecil. Banyak 10 biji. Kita tak kerak lah, bulat gitu lah. Lepas tu kita masukkan terung manggu. Terung manggu ni dah 5 biji, kita potong 4 lah. Gau-gau dulu. Biar bawang merah halus dengan terung tu dia layu sikit. Masukkan garam satu sudut teh. Garam ni ikut selera masing-masing lah. Gau-gau dulu. Kambing berepoh sedap bek. Kambing berepoh sedap bek. Oh, sedap bang ni. Habis pun boleh royak kak. Kambing goreng berempuh Bombay ni memang sedap lah. Gau-gau dulu. Lepas tu kita masuk ke putih paruh rengan. Putih paruh rengan ni kita ambil putih. Ada 3 butir tekak kecil-kecil gitu deh. Lepas tu kita masuk ke lada benggala. Hijau, merah, kuning. Lada benggala ni kita buh separuh-separuh lah. Mereka besar ke. Nampak tu adik kakak semua tu. Berwarna-warni kambing goreng berempuh Bombay kita hari ni. Hak tu tengah makan lepas ni dengan nasi gak sedap bercemong-cemong ni adik kakak semua weh. Siapa-siapa penggemar daging kambing sini bolehlah buat ikut cara Pusman tunjuk ni. Daging kambing goreng berempuh Bombay ni. Garanti sedap. Lepas tu kita tabur ke daun kari. Tabur daun kari. Gau dulu. Nampaknya sayur-sayur kita bubuh-bubuh sana tu layu belaka dah, masak belaka dah. Kepuh-kepuh dia pun sebati belaka dah. Jadi bila kita angkat dan dihidangkan untuk dimakan. Boleh angkat tu. Inilah dia adik kakak semua resipi kita hari ni. Iaitu dipanggil kambing goreng berempuh Bombay. Meriah molek.
Oh, sedap molek. Ah, kita buat lama-lama. Tak berasa nak makan kambing. Aduh, kita masak kambing ni lalu. Ah, kambing goreng berpuh Bombay ni. Cara buat dia simple ya adik kakak. Bahan-bahan dia pun simple. Modal tidak besar. Tapi kalau tentu kak, pemain boleh royak kak. Ah, garanti sedap lah makan dia ni. Haa, lepas tu siap dah lah. Inilah dia resipi kita hari ni. Kambing goreng berempah Bombay daripada Peace Bank. Haa, lepas tu kak siapa-siapa telia kak bolehlah buat deh. Makan dengan nasi boleh. Nak makan dengan roti nan pun boleh. Haa, jadi selamat mencuba lah belakang. Kambing goreng berempah daripada Peace Bank. Selamat mencuba dan selamat makan belaka. Ha, kalau liu tu pergi buat lalu, pergi buat lalu. Ha, dia lagi ni, dia lagi buat lalu. Ha, bahan-bahan mudah nak beli ni. Bahan simple, makan sedap, bajet murah. Ha, buat lalu. Liu tu. Bye-bye. Jumpa mula pulak.